Alhamdulillah. Assalamualaikum. Customer dah bayar eh? Customer Cina tuan-tuan. Ah, tokek besar, kontraktor kelas A. Lagi besar company dia dari company Mahbayu. Tapi tetap juga ambil servis Mahbayu dan mereka dia, beliau ni kontraktor kelas A. Memang anak buah beliau pun memang ada electrician, ada wireman, memang tahu harga. Tapi kenapa bayar mahal dekat Mahbayu? Sebab beliau yakin dengan syarikat saya, dengan saya. Okey. Farid. Tengok ni Farid. Alright, Maybank. Clear. Tambah cakap siapa Mahbayu kan? Okey, kita tengok account. Account. Kejap lagi kita cerita macam mana customer bangsa India, bangsa Cina boleh suka dengan syarikat Mahbayu Jaringan Malaysia Berhad. Kejap saya cerita Recent transaction. Ok, nampak tu. Dah bayar dah Fred. Nampak tu, tengok tarikh dia Fred. 14. Bayar dua kali, RM9,100. Clear. Okay, dah, clear. Ini untuk haters eh. Video ni untuk haters, bukan untuk followers eh. Alhamdulillah, Allah izinkan rezeki kepada saya. Walaupun ramai haters yang condemn kita, yang hentam kita, cakap macam-macam, guna ayat-ayat yang tak bagus. Tapi Alhamdulillah, rezeki ada je Allah bagi kita. Farid, main Farid. Tengok tu Mr. Lee. Alright, lepas tu Mr. Lee. Clear? Haa tu. Lepas tu, clear tu, duit tu. Dua kali bayar. Alright. Kerja ni boleh siap satu hari. Kerja ni boleh siap satu hari je. Harga RM9,100. Lagi RM900 nak RM10,000. Kerja boleh siap satu hari. Kenapa customer Cina sanggup bayar saya tuan-tuan? Kita ambil fakta lah. Kita ambil fakta. Reality. Tak mau kita diawang-awangan. Tengok cerita kartun banyak sangat. Tak mau. Kita ambil reality eh. Reality. Biasa rakyat Malaysia ni majority dia. Majority rakyat Malaysia ni ada tiga kaum besar. Melayu, Cina, India. Biasa orang Melayu akan panggil kontraktor Melayu je. No. Itu biasalah majority eh. Cina akan panggil kontraktor bangsa Cina, India akan panggil kontraktor bahasa India. Bukan rasis, tapi ini senario dekat Malaysia dari dulu sampai sekarang. Tapi kenapa Mahbayu ni customer India apa kita? Tahun lepas saya Farid, customer India kan, kontraktor juga kan. Rumah 3 tingkat, kontraktor India, kontraktor besar. Bayar kita hampir RM20,000. Kerja siap dalam masa satu hari je. Ingat Farid yang buat dia atas bukit tu? Ha, eh? Jadi tuan-tuan tengok balik YouTube kita, ada Cik Man menganjing, Cik Man payung dengan saya tengah buat kerja tu. Video menganjing tu kan. Tengok balik, cari balik lah. Dah tahun lepas, dah jauh dah tu. Hampir RM20,000. Customer tu kontraktor besar. Bangsa India, sanggup bayar. Kenapa sanggup bayar? Sedangkan beliau pun tahu je harga barang elektrik berapa, dia orang boleh survey. Tapi kenapa sanggup bayar? Sebab kontraktor sama kontraktor, kontraktor yang berjaya dengan kontraktor insyaAllah yang berjaya, pemikiran dia sama. Cara saya berfikir insyaAllah sama macam cara beliau berfikir, customer saya India tu. Cara saya bertindak sama juga macam cara, insyaAllah lebih kurang sama macam cara mereka bertindak. Okey, lepas tu satu yang Mr. Darren. Ingat, dekat Damansara Mr. Darren. Rumah Mr. Darren dekat Damansara, boleh tengok balik video siap bagi ampau. Ingat tak yang bagi ampau tu? Ingat. Wiring saja RM50,000. Rumah Mr. Darren dengan rumah pakcik yang dekat JB yang harga RM49,000 tu lebih kurang sama, tak jauh beza. Besar sikit Mr. Darren aja. Harga wiring je RM50,000. Dan lepas dah siap kerja, Mr. Darren Cina, bangsa Cina, bagi kita ampau lagi. Betul tak? Jadi nampak. Dan yang terbaru ni, ramailah, ramai bangsa Cina India buat kita. Dan yang terbaru ni hari ni kita close. Hari ni time kita close, bagi tu harga. Tak lama lepas tu, dalam masa sejam ke dua jam, customer terus back in.
full payment. Kerja belum siap dapat full payment RM9,100. Sedangkan Mr. Lee ni kontraktor kelas A. Kontraktor kelas A untuk elektrik, untuk civil, untuk macam-macam kerja. Kenapa sanggup bayar kita? Sebab kan saya dah cakap video yang lepas, letakkan diri kita dekat orang boleh faham kita. Mr. Lee ni kontraktor kelas A, kontraktor besar. Macam mana cara saya berfikir, insyaAllah sama macam cara mereka, beliau berfikir. Macam mana cara saya bertindak, sama macam cara beliau bertindak. Jadi beliau tahu macam mana kita make profit. Jadi walaupun harga saya mahal, kerja boleh siap dalam masa satu hari, tanam dalam lebih kurang 20 rod aja, kita charge RM9,100. Sedangkan Mr. Lee ni ada technician, ada wireman, boleh bagi tahu harga sebenar dekat bos dia. Mr. Lee tak ada masalah, tak kisah pun, bayar aje RM9,100. Sebab apa? Sebab beliau tahu yang mahal adalah kepakaran masa. Kepakaran masa itu yang paling mahal. Okey, alhamdulillah kita nak makan. Berapa minit video? 7. 7 saja je saya nak buat video. Video ni untuk haters.